Jadi yang berhormat jangan bimbang tentang kaedah pengagihan itu kita bagi sama. Cuma pengurusnya saja yang berbeza. Untuk makluman Dewan Mulia ini saya konsisten dengan jawapan yang sama pada tiap-tiap kali disoal iaitu peruntukan yang kita luluskan dalam Dewan ini. Dalam perbahasan ini kita akan luluskan peruntukan yang telah pun tercatat dalam buku ini. Peruntukan yang diluluskan nanti akan diuruskan oleh beberapa entiti. Ada peruntukan yang kita agihkan kepada pejabat jabatan kerajaan negeri. Ada peruntukan yang kita agihkan kepada pejabat keuangan negeri. Ada peruntukan yang kita agihkan melalui pejabat-pejabat daerah dan tanah. Ada peruntukan yang kita luluskan melalui pejabat-pejabat PBT. Majlis Daerah, Majlis Bandaraya dan Majlis Daerah Ipoh dan ada sebahagian lagi wang itu diluluskan kepada pejabat Menteri Besar. Jadi pejabat Menteri Besar lah yang kemudiannya memberi kepercayaan amanah kepada pengurus-pengurus wang -pengurus ini. Bagi kawasan DUN kerajaan, kita amanahkan kepada ADUN-ADUN berkenaan untuk menguruskan. Dia tak boleh lulus. Kalau dia pergi sekolah, PIBG mohon kursi meja. ADUN berkenaan, ADUN kerajaan berkenaan akan menulis kepada YUPEN bagi pihak MB. Jika YUPEN berpendapat bahawa permohonan-permohonan itu dalam ruang lingkup kriteria-kriteria yang dibenarkan, jadi YUPEN akan luluskan. Kalau ADUN kerajaan tulis itu memohon peruntukan untuk baik pulih pejabat AMNO, YUPEN tak lulus. Sebab dia telah salah guna peruntukan itu untuk tujuan parti politik. Tak boleh. Itu bagi adun kerajaan. Peruntukan dia sama, RM300,000. Bagi kawan-kawan saya, dalam kawasan dun pembangkang, wang itu diuruskan oleh pegawai khas Menteri Besar. Nilai dia sama. Cara dia pun sama. Cuma pegawai khas Menteri Besar ini akan panjangkan pejabat AB. Sebab pun nilai. Jika pegawai khas meluluskan kepada pembinaan rumah persendirian untuk mak mentua dia, pun tak lulus. Sebab dia ada peraturan dan syarat. Jadi soalan dia sama ada, ada pertukarkah? Tak ada. Yang sama kata saya bagi RM10,000 sebulan kepada semua pusat khidmat.